episode of Simple Show. It's been a long time. By the way, I'm Bella. I'm Alif. Saya Abu. Saya Nizal. Yeah, so I actually know what we're gonna do today. We are going to see things that make you mad. Macam benda yang buat kita geram bila tengok benda tu. Yalah. Macam melanggar pengalam lah. Habis tu, you ingat apa? Kadang-kadang mak yang macam tengok orang boklat gigi ke buat macam, geram je tu. Okay, teruskan. Matt, marah. Alah. Yang keluarkan gigi tu. Marah kau. Okay, teruskan intro. Okay. Boleh lah. First, gambar. First. Gambar KitKat. Okay. Terima kerajaan. Ya, kalau aku tak. This is, apa ni? Melanggar hukum alam. I want to say it in English. But never mind. Apa dia? Kalau aku tahu. Invading the rule of... Never mind. Nature. Oh my god. Okay, this one. Orang selalu makan pizza depan. No, the thing is, whatever he does is wrong. Oh, this guy. Okay. So, I mean like... Sekejap eh. So like, tak heran pun. Ya. Apa yang dia buat semua salah kan? Salah. Okay. Next. Oh my god. Kena bawah. Kena makan skin kau. Tapi aku pun selalu gak makan bawah. Tak. Lepas tu? Yang sampai bahagian tengah tu, aku kena gigit yang coklat tu. Yang paling bawah sendiri tu kan. Kita makan bawah, siput sedut. Sebab. So, you makan macam ni. Then the giant one, like you hold in your hand, is it? Bukan. I makan sampai separuh. Lepas tu, bawah tu makan sebab. Ada coklat bawah dia. Last tu ada coklat tu rasa macam hilang. Aiskrim. Macam kita makan aiskrim, makan coklat tak macam makan aiskrim. Oh, faham. The last taste. Yes. So, mungkin budak ni rasa bawah tu. Budak ni pandai lah. Ada orang macam ni orang pandai yang makan macam ni. Budak digital. Oh my god. Inilah yang makan sandwich dulu, makan dari tengah. Justin Bebe. Eh, ada je orang macam tu kan? Oh, dia pakai dia boleh. Normal lah tu. Tak, tu orang tak normal. Okay, macam roti panjang tu yang ada hotdog tu. Like, you should like eat problem like you like. Okay. Dia macam tu. Okay, macam sandwich kan segitiga. Yeah. You should like eat at the pointy one, right? And you like start from the... I selalu kat tengah tau. Kalau sandwich tiga segi tu. You're trying to say that you're special. Oh my god! Ni benda biasa. Tak biasa langsung. Dengan hidup aku, tak marah apa. Tak biasa. What's the function of it? Kan? No, dia macam... No. You know the one yang... Macam tu, okay, yang tu buka dan tarik tu, it's like orang like just gunting there. Tapi tak? Tapi biasa. Itu benda biasa. Potong tepi tu kan? Pasang kat ni. Dia haus sangat ni. You buka like that then you tarik lah. Nak gunting pula. Okay, you beli masa you jalan-jalan kan? Ada you bawa gunting? Okay, tu kalau kat rumah lain. Perfect condition. Yang ni luar sana. Ini bukan kata orang marah. Ini bangang namanya. Can I have a cheeseburger? Come on, Zul. No, I mean like, dia buatkan like, buat. Oh, lupa dah piak macam tu. Lepas tu dia pandang. Tak tahulah. Bukan mungkin tergelincir kot. So. The thing is, there's like this one. Yes. Dia boleh tuliskan refer kan? Dia tak tulis. Dia type. Tekan. You had one job. Okay. You had one job. Tengok ni bu. Apa? Okay. Tak ada sleep. Tiba-tiba tempat lokang. Saya ingat kena pergi. Kelinci. This is not for OCD. I mean like, orang OCD, orang tak OCD pun sakit hati. Itu. You had one job. You had one job. Friends ni. Tak faham. Dia tengah buat bisnes kat sini. Okay. Nak melap kat sini. So macam mana? Kalau kita tengok, kita gelap. Tapi kalau kita yang orang tengah... Tak aku sebab dia berkait lah. Istinja untuk benda yang tajam, mana ada pakai tisu. Next! Oh my god! You had one job! Salah architecture tapi dia kena kena see dia kena. The funniest thing is, I mean, dia architecture. Dia ada iron ni. Dia ada art lah. Itu ke art, dia pemalas tau.
tanam pokok kat luar dua tempat. Ni supposed to be here. Dua-dua pula tu. Penggunaan kau. Masalah ke macam mana? Dia tertanam ke pokok tu kat situ? Tak ada tanam kot. Kau semua dah jadi cermin lah. Bila pergi balik, macam mana dia jadi? Semen lah. Okay, ni. Okay, Batman. Spider-Man. Dia macam, like, ni macam masuk McD, bawa KFC. This make you make kan? This make you kelak, man. Pergi kola. You can see this make you stupid lah, biasa. It's funny though. Batman, Spider-Man. Ini betul. Ini Malaysia selalu buat. Ini Malaysia selalu buat. Ini kena dengan tajuk. This make you make. Betul, ni betul. Yang tadi tu, Mac. Tadi this make you laugh. Ini betul kan? Malaysia selalu buat benda ni. Betul tak? Double fuck. Kalau ya, sila komen di bawah. Siapa pernah buat like? Paling sakit hati yang paling geram saya tengok. Paling sakit hati, the cheeseburger kot. Eh, tapi KitKat ni pun sakit hati juga. Ni masa tak, masalah ni dah keluarkan kot. Dah keluarkan dari plastik tu. Tapi like, tapi ni okey nak KitKat ni. Yang aku lagi marah kalau dia telan tu semua. Dia tak share kan? Aku yang beli. Dia tak share. Sebab dia tak. Alif, kau marah yang macam ni? Aku yang ni lah. Paling marah cheeseburger? Of course yang ni. Yang paling akhir sekali. Yang parking tu lah. I paling marah yang cheeseburger. Abu, marah yang mana Abu? Nampak betul cheeseburger ni cheese. Tadi kan? Sebab aku jarang ambil pot tadi. Nak aku punya cheeseburger ya. Sebab aku, benda mamak aku kalau benda aku marah buat makan. Jadi itu saja benda-benda yang make us like cringe. Siri kan Zul? Sikit hati geram. Yes. Siri. Jadi don't forget to subscribe to our YouTube channel, follow our Instagram, like our Facebook page. Yeah, siapa pernah double park like? Siapa pernah double park like? Yeah, and then you can tell us what are the things that makes you mad. Comment and share for us. Yeah, tell us. Don't be low. So terima kasih kepada sponsor kami iaitu Kedai Cetak Kelam, Awani Rangers and Batik by Nisa Kasnon. Thank you so much. Yeah, thank you so much. Thank you. So see you in the following episodes. Signing off. Bye.